Bank Simpanan Nasional BSN menawarkan pembiayaan kewangan peribadi tanpa faedah MyRinggit I banjir sehingga RM10,000 berbanding RM5,000 yang diumumkan pada minggu lepas kepada penduduk terjejas banjir. Kenyataan Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz menyebut pembiayaan itu adalah dengan moratorium bayaran balik selama 6 bulan dan selanjutnya bayaran balik dalam tempoh sehingga 3.5 tahun. Pemohon boleh memohon mulai hari ini melalui laman web rasmi BSN. BSN dalam kenyataan berasingan pula memaklumkan MyRinggit I banjir terbuka kepada penduduk terjejas banjir di seluruh negara. Mereka yang terkesan akibat banjir boleh memohon dengan melengkapkan borang permohonan dalam talian menerusi www.bsn.com.my. Bagi pemohon yang mempunyai masalah atau tidak mempunyai akses untuk ke laman web berkenaan, boleh mengunjungi cawangan BSN terdekat.